Bertemu kembali dalam berita semasa. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Hayatuddin Al-Mustafa Abdullah Shah berkenan mengurniakan watikah pelantikan kepada 15 ketua perwakilan Malaysia keluar negara yang baharu. Terus berangkat ke istiadat pengurniaan watikah pelantikan, Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Antara ketua-ketua perwakilan Malaysia keluar negara yang baharu dilantik ialah Duta Besar Malaysia ke China, Datuk Nurman Muhammad, Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Australia, Sharin Abdullah, Duta Besar Malaysia ke Rusia, Datuk Cheng Lun Lai dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke India, Muzaffar Shah Mustafa. Terus menerima watikah pelantikan Duta Besar Malaysia ke Belgium, Datuk Muhammad Khalid Abasi Abu Razak Khan Abasi, Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Afrika Selatan, Rus Shaliza Osman, Duta Besar Malaysia ke Turkmenistan Muhammad Suhaimi Ahmad Tajuddin dan Duta Besar Malaysia ke Mexico Jamal Sharifuddin Johan. Hadir sama ke Majlis Istiadat Pengurniaan Watikah Pelantikan Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir. Malaysia, Arab Saudi dan Kazakhstan bersetuju dan bertekad memperkukuh kerjasama strategik berkaitan infrastruktur dan keselamatan jalan raya untuk kebaikan bersama. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata perkara itu dibincangkan semasa kunjungan hormat kedua-dua pemimpin dari negara berkenaan terhadap beliau sempena Kongres Jalan Sedunia 2023 di Prague, Republik Czech. Datuk Seri Alexander berkata semasa pertemuannya dengan delegasi Arab Saudi diketuai Timbalan Menteri Pengangkutan bagi Hal Ehwal Jalan Raya, Badr Abdullah Al-Dulami, kedua-duanya berkongsi pandangan mengenai pelbagai perkara serta bertekad memperkukuhkan lagi kerjasama strategik dalam aspek keselamatan dan penyelenggaraan jalan. Delegasi Arab Saudi juga menyatakan minat mempelajari inisiatif keselamatan jalan raya Malaysia, terutamanya melalui kempen My Jalan yang sedang giat dilaksanakan di seluruh negara. Sementara itu, delegasi Kazakhstan diketuai Menteri Pengangkutannya, Marad Karabayev, menyatakan hasrat dan minat negara itu untuk memasuk kebakaran Malaysia dalam membina, membangun dan menguruskan infrastruktur pelabuhan di Republik itu. Ia sekaligus membuktikan kebakaran Malaysia dalam bidang pembinaan infrastruktur turut menarik perhatian luar. Dewan Bahasa dan Pustaka DBP disarankan melaksanakan transformasi digital yang melibatkan proses inovasi dalam penghasilan produk dan perkhidmatan. Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hui Ying berkata dalam menempuh era revolusi 4.0, DBP perlu memahami dan bersedia dengan kesedaran dan keterbukaan untuk mentaftir kesempatan moral dan etika kesan perubahan yang drastik. Ujarnya, inovasi boleh ditakrifkan sebagai penciptaan serta implementasi sama ada berbentuk proses, produk, perkhidmatan atau kaedah penyampaian yang baharu. Ia berupaya memberi peningkatan yang signifikan terhadap hasil, kecekapan, keberkesanan atau kualiti. Beliau berkata demikian pada Majlis Hari Inovasi DBP 2023 dan Perasmian Projek Mega DBP Galeri Bahasa dan Persuratan Melayu JBPM yang dijangka bermula awal tahun hadapan. 21 individu termasuk dua wanita dan seorang lelaki warga asing ditahan menerusi Ops Daduhas yang dijalankan secara serentak bagi membanteras kegiatan judi dalam talian serta loteri awam tanpa lesen di seluruh Johor semalam. Kesemua suspek yang ditahan berusia antara 20 hingga 64 tahun. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mahmud berkata pihaknya turut merampas 20 buah telefon bimbit, 6 pencetak mudah halih dan wang tunai RM3,224. Operasi yang bermula sejak 22 September lalu telah berjaya menahan 277 individu setakat ini termasuk 32 warga asing lelaki dan wanita hasil pemeriksaan ke atas 246 buah permis. Kesemua suspek dibawa ke mahkamah bagi permohonan tahanan riman mengikut peruntukan Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah. Kes disiasat mengikut Seksyen 4A-A dan 4B-A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Baik saudara, sekian berita semasa buat hari ini. Saya Nur Zamri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.